Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya Teacher Rina. Okay, lama sangat tak jumpa, lama sangat tak buat video. Dah 2 minggu saya rasa saya tak ada post video baru. Allah uji saya dengan kesihatan yang tak berapa baik. Okay, asma teruk, batuk teruk. So saya tak boleh nak rakam video, suara asyik batuk-batuk je. Alhamdulillah, ni dah ada sihat sikit. InsyaAllah ada beberapa video yang dalam progress, insyaAllah. Okay, so untuk video kali ini, special sikit. Okay, sebab apa? Pagi-pagi tadi, bila saya scroll group Telegram Ayu, iaitu Akademi YouTuber. Okay, hari ni ada satu berita penting. Satu berita penting pagi tadi. Okay, kejap lagi saya tunjukkan gambar dia. Okay, tajuk berita tu ialah guru sedia tuition percuma, iaitu kepada semua murid-murid di Malaysia ni. Okay, jadi saya nak mengucapkan beribu tahniah kepada Akademi YouTuber sebab telah menyediakan satu platform yang bagus untuk semua pelajar-pelajar di Malaysia. Okay, saya merasakan sangat berbangga kepada semua ahli-ahli Akademi YouTuber. Okay, walaupun saya tak pernah lagi mengajar secara live. Okay, sebab sekarang ni buat masa ni hanya ada ketua-ketua panitia saja yang buat live. Tapi alhamdulillah, kelas tuition online tu telah berjalan selama 3 minggu. Dan ia pada awalnya kurang, bukan kurang lah, ramai pelajar dia tak tahu lagi. Tapi makin lama, hampir 1,000 orang melihat ataupun lebih daripada 1,000 orang menonton ataupun belajar secara online di YouTube. Alhamdulillah. Okay. Untuk yang tak pernah lagi tahu, okay, Akademi YouTuber ini telah diwujudkan sejak daripada 1 Julai beberapa bulan yang lepas, dan ianya telah berjalan selama beberapa bulan, dan dalam masa 3 minggu ni mereka telah mewujudkan satu kelas tuition online yang melibatkan semua subjek daripada sekolah rendah sehinggalah tingkatan 6 yang mengambil STPM dan juga MUIC. Jadi siapa yang ingin mengikuti kelas online, terutama anak-anak murid, okay, yang nak mengikuti kelas online, boleh tengok di description. Saya akan letakkan link jadual tuition online selama seminggu, maksudnya daripada hari Isnin sampai hari Ahad. Okay, pukul berapa dan subjek apa. Okay, di dalam video ini juga saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua rakan-rakan seangkatan di dalam Akademi YouTuber daripada batch 1, batch 2. Okay, terutama sekali Yusufi, Yuzuli, Abemat, Kelab Guru Malaysia dan juga E-Didik Malaysia. Okay, kerana berjaya mewujudkan satu platform iaitu Akademi Support Group, Guide Group yang boleh membimbing guru-guru yang di di dalam Akademi YouTuber untuk membuat satu video, bukan, beberapa video PDPC yang berkesan dengan hanya menggunakan platform YouTube. Semoga ianya memberi manfaat kepada semua orang, insyaAllah, sama ada kepada ibu bapa yang susah nak mengajar di rumah ataupun kepada semua murid-murid yang tidak dapat ke sekolah dan juga kepada guru-guru, okay, yang boleh menggunakan video-video ni di dalam PDPC mereka secara online. Okay, saya juga berdoa semoga Allah memberi ganjaran yang besar, pahala yang banyak kepada semua yang terlibat, insyaAllah. Jadi jangan lupa doakan semoga Teacher Lina tidak berhenti di tengah jalan. Sentiasa buat video-video baru, PDPC yang baru, insyaAllah. So tunggu video daripada saya, insyaAllah ada 2-3 video dalam proses. Jangan lupa like, yang belum subscribe boleh subscribe dan tonton semua video-video saya, insyaAllah. Semoga ianya bermanfaat. Bye. Assalamualaikum.